Hai, waktu Cikgu Ko lagi. Terima kasih bersama dengan Cikgu Ko. Sekarang kelas sains Cikgu Ko. Hari ini kita tengok pula unsur. Video ini tentang unsur. Karbon terdiri daripada atom karbon. Di dalam karbon, tersusun dengan atom-atom karbon. Tak ada atom yang lain. Tak ada jenis atom yang lain. Hanya karbon saja. Karbon ialah sejenis unsur. Karbon terdiri daripada atom karbon. Berapa jenis atom di sini? Satu jenis saja. Tak ada jenis lain. Satu jenis atom. Namanya karbon. Okey, maka kita boleh katakan karbon ialah unsur. Kenapa? Kerana jirim atau benda yang terbentuk daripada atom yang sama jenis dipanggil unsur. Di sini, karbon ini dia hanya terdiri daripada atom karbon saja. Maka dia merupakan unsur. Ahli sains sudah menjumpai 118 unsur dan menyusunkannya di dalam jadual perkara. Boleh anda jumpa karbon di dalam jadual perkara ini? Di mana karbon? Ya. Di sinilah karbon. Emas ialah unsur. Bar emas, dia terdiri daripada atom-atom emas. Hanya emas saja. Jirim yang terbentuk daripada atom yang sama jenis, dipanggil unsur. Ingat lagi, emas itu boleh anda jumpa dekat mana? Apakah simbol dia? Boleh jumpa emas di dalam jadual perkara ini? Ya, simbol emas ialah Au. Besi ialah unsur. Paku besi terbentuk daripada atom besi. Semua sama jenis iaitu felum, Fe simbolnya. Maka besi ialah unsur. Besi simbolnya ialah Fe. Dan besi terdiri daripada atom-atom besi saja. Maka paling ringkas ialah unsur. Paling ringkas ialah besi. Besi ialah unsur. Bahan unsur ialah bahan yang paling ringkas. Unsur tidak dapat diuraikan secara kimia kepada dua atau lebih bahan yang lebih ringkas lagi. Terdapat hanya satu jenis zarah saja dalam setiap jenis unsur. Besi terdiri daripada zarah besi sahaja. Ini adalah jadual perkara. Di bahagian kuning sini, di bahagian sebelah kiri ialah logam. Di bahagian sebelah kanan yang warna biru ini bukan logam. Dan setengah unsur adalah separuh logam. Unsur yang merupakan logam termasuk kalium, natrium, emas, besi, magnesium, zinc. Unsur yang bukan logam, contohnya karbon, oksigen, nitrogen, klorin dan iodin. Dan ada sesetengah unsur separuh logam. Separuh logam, silikon, bolon. Aluminium adalah logam dan aluminium, dia hanya terdiri daripada atom-atom aluminium sahaja. Maka dia adalah unsur. Dan aluminium disusunkan dalam jadual perkara sebagai Al. Bahagian logam. Besi adalah unsur sebab terdiri daripada satu jenis
atom sahaja. Besi, simbol dia ialah Fe di bahagian logam. Kuplung, kuplung ialah unsur, kuplung ialah logam. Simbol dia ialah Cu. Plumbum ialah logam, plumbum ialah unsur. Simbol dia ialah Pb. Natrium ialah unsur, natrium ialah logam. Simbolnya ialah Na. Karbon, dia bukan logam. Di mana karbon? Ya. Simbol dia ialah C. Oksigen yang kita sedut, yang kita bernafas gunakan oksigen, ialah bukan logam dan oksigen ialah unsur. Hidrogen, dia adalah unsur, dia bukan logam. Dan sentiasa dia wujud dalam keadaan molekul, iaitu dua atom diikat bersama. Hidrogen, dia bukan logam tetapi dia duduk satu saja di bahagian logam yang khas untuk dia. Bukan logam, contohnya sulfur, dia simbol dia ialah S. Maka secara kesimpulan, kuplung logam, perak logam, besi logam, aluminium logam dan semua ini adalah unsur. Bolon ialah unsur, silikon adalah unsur, unsur separuh logam. Contoh unsur separuh logam, bolon dan silikon. Dan contoh unsur bukan logam, karbon, hidrogen, oksigen, sulfur, klorin, nitrogen, argon dan iodin. Ini semua merupakan unsur.